Tuan, ekoran kepada maklum dan terima di sebuah premis pusat internet yang bertempat yang beramat di Taman Sepakat Fasa 2, Jalan Batas Baik, Halus Tak Kedah. 15 lelaki termasuk seorang remaja berusia antara 13 hingga 45 tahun yang sedang leka bermain judi ditahan dalam serbuan di sebuah pusat cyber di Taman Sepakat Halus Tak Kedah. Serbuan menerusi Ops Cantas itu turut ditahan seorang penjaga premis berkenaan berusia 23 tahun. Ketua Bahagian Siasatan Jenayah Kedah, Assistant Commissioner Muhammad Nasir Ria mengesahkan demikian dan pihaknya turut merampas 27 unit komputer bernilai RM80,000 serta wang tunai dipercayai digunakan untuk aktiviti perjudian. Kesemua yang ditahan dibawa ke Ibu Pejabat Polis Daerah Kota Star bagi membantu siasatan. Kes disiasat mengikut Seksyen 4B kurungan A Akta Rumah Judi Terbuka 1953 kurungan penganjur dan Seksyen 6 kurungan 1 Akta Rumah Judi Terbuka 1953 Akta 495 kurungan pemain mesin judi.